China dan juga Brazil tiba-tiba sekarang ini dah deal. Mereka dah tak nak lagi guna US dollar apabila melakukan trading ataupun perdagangan lah. So ini adalah satu berita yang agak besar. Kerana apa? Kerana US dollar telah pun diguna pakai sebagai wang rizab mata wang dunia sejak tahun 1945. Kerana apa? Kerana daripada segi keselamatannya, kestabilannya dan kekukuhannya. Tetapi rizab mata wang dunia ini ataupun reserve currency sentiasa berubah-ubah lebih kurang setiap 100 tahun macam tu, dengan masa yang diambil untuk peralihan tu lebih kurang ke 10 ke 20 tahun. Jadi berdasarkan buku Ray Dalio, Changing World Order, dia seorang billionaire lah. Jadi dalam buku itu dia meng-highlightkan tentang 3 phases yang dialami oleh sesebuah reserve currency ataupun US dollar lah. Ada zaman the rise, zaman the top dan zaman the decline. Ya betul, memang kita boleh nampak US dollar ini nilai dia semakin menurun. Malah jumlah US dollar yang diguna pakai sebagai reserve currency di negara luar, foreign currency reserve, adalah berada di tahap yang paling rendah sepanjang 25 tahun kebelakangan ini. Dan kita dapat pula berita di mana negara China, Russia, Brazil, India dan juga South Africa telah pun membentuk BRICS, di mana mereka memang dah kau-kau lah nak cuba guna mereka punya reserve currency mereka sendiri. Dan China trading volume pula meletup guys, walaupun sedang mengalami perang Russia-Ukraine konflik, di mana kita boleh nampak semua negara makin drop, tapi China meningkat pula mereka punya trading volume, menyebabkan mereka mempunyai kedudukan yang lebih tinggi lah di dalam international trade ataupun di peringkat dunia. Jadi walaupun kita nampak China telah pun meningkat, semua negara lain meningkat, tapi sayang sekali US dollar dominance tidak akan pergi dalam jangka masa pendek lah. Sebab even nombor 2 pun iaitu euro, dan kita tak nampak lah China sebagai world reserve currency. So nak kata dia akan berubah cepat tu tidak, tapi dia dah on the way lah. So kita kena cubalah untuk predik siapakah yang bakal menggantikan tempat US ini, sebab daripada segi sejarah dan terlalu banyak sangat faktor yang menunjukkan US dollar ini tidak lagi sekukuh seperti zaman sebelum ini. Elon Musk juga tweetlah tentang US policy, perbelanjaan kerajaan US yang berlebihan dan juga risiko di mana negara lain juga dah tak sabar-sabar untuk dish lah US dollar ini. So Arab Saudi juga telah pun mengalihkan diri mereka daripada menggunakan US dollar dengan menyertai Shanghai Cooperation Organization SCO, iaitu sebuah Economy and Security Bloc diketuai oleh negara China. Jadi perubahan Arab Saudi ini daripada barat pergi ke negara East adalah kerana dia percaya masa depan ekonomi negaranya terletak di negara Asia, Russia, China dan juga India, bukannya terletak lagi pada negara-negara barat. So event yang baru-baru ini di mana Presiden Xi telah pun melawat ke negara Arab Saudi, di mana China cuba menengahkan keamanan terhadap Arab Saudi dan juga Iran. Mana korang tahu daripada dulu memang ada konflik je. So China cubalah nak enforce, dia nak suruh dua-dua negara ni kawan baik, jangan gaduh-gaduh. Tak tahulah boleh ke tak, tapi mereka dah buat lah. And then Russia juga pun sedang bekerja lah untuk meningkatkan semula hubungan dengan negara Arab dan juga negara Syria. So anda kata mereka ini berbaik, mereka ini bergabung. Gabungan negara Russia, China, Arab Saudi boleh mengawal lebih kurang 30% global production minyak. Ia adalah jauh lebih banyak daripada negara US dan Canada combine. So nak cerita kalau dia orang bergabung memang padulah guys. Lepas tu US Congress pula telah pun memperkenalkan No Oil Producing and Exporting Cartel Act NOPEC Bill, di mana ia bolehlah mengakibatkan kesan terhadap pendapatan income negara Arab Saudi daripada hasil minyaknya. So memang Arab Saudi ini sedang bekerja keras untuk mengurangkan mereka punya kebergantungan kepada duit daripada negara G7. Mereka nak berpindahlah ataupun fokuslah kepada negara SCO. Jadi negara apa yang terdapat dalam SCO countries ni kan? Jadi SCO country consists of Russia, China, India, Pakistan dan tak lama lagi Iran, dan banyak lagi lah negara Middle Eastern countries sebagai dialog partner. Jadi visi 2030 Arab Saudi adalah bermatlamat untuk mendiversifykan ekonomi mereka. Instead of fokus kepada oil saja, mereka nak pecah kepada banyak benda dan nak cubalah integrate ekonomi mereka, sumber pendapatan mereka kepada satu dunia. Jadi antaranya adalah Saudi Aramco baru-baru ini telah pun membina 2 oil refinery ataupun tempat penapisan minyak di negara China. Ini akan meningkatkan keupayaan China
China daripada segi refining capacity mereka. Tapi bila mereka nak refine minyak, mereka akan perlukan minyak mentah lah kan. Mana dapat minyak mentah ni? Mereka akan perlukan daripada negara Arab Saudi. So ini adalah win-win situation untuk negara Arab dan juga negara China. China memang kita tahu perlukan banyak sangat minyak. So dengan adanya oil refinery di negara Arab Saudi, mereka dah tak perlu nak cari jauh-jauh. Lepas tu supplier pun padu, negara Arab Saudi pun minyaknya sangat banyak. Memang win-win each other, complement each other. Tapi untuk negara US, pisang lah kan. So semakin meningkatnya trading partnership di antara negara China dan negara Arab Saudi ini, ianya juga akan meningkatkan possibility, potential di mana untuk melakukan trade ini mereka hanya akan menggunakan duit yuan dan juga Arab Saudi rial itu, yang di mana agak pelik lah. Sebab apa? Sebelum ini kita akan pakai US dollar. Memang wajar lah pakai US dollar. Kalau tak pakai memang bahaya guys. Memang kau lah kalau tak pakai US dollar ni, banyaklah bahana binasa dia. So sekarang ni mereka nak cubalah buat juga untuk tak nak guna US dollar. Tapi memang tidak pelik lah kenapa US dollar ini kehilangan popularitian dia, kehilangan mereka punya kemanisannya, kehilangan mereka punya reserve status, mata wang reserve dunia mereka adalah kerana antaranya disebabkan oleh polisi kerajaan US yang sangat membinasakan kepada orang-orang lain ataupun berat sebelah lah senang cerita untuk negara mereka, dan seterusnya perbelanjaan kerajaan US yang berlebihan. Jadi petrodollar ini sedang diserang dan akan terus menurun nilainya, menyebabkan bakal memberi kesan terhadap euro dollar sistem juga. So korang boleh perhatikan penurunan hutang yang dikeluarkan dalam US dollar adalah sebuah tanda di mana fungsi dolar sebagai world reserve currency semakin berkurang lah. Itu Arab Saudi dan China. Manakala Russia dan China, mereka memang mahukanlah a new world order, ketua dunia yang baru, kerana mereka dah tak sukalah dan tak percaya lagi lah terhadap kerajaan US. Jadi kedua-dua negara ini bertujuan untuk melemahkanlah US dalam peringkat global stage. Jadi world order ni secara sekali dengar memang kita tak faham lah apa benda lah world order ni kan. So cara mudahnya world order ini boleh difahamkan sebagai world reserve currency. So currency apa yang digunakan sebagai world reserve currency? Mereka adalah world order. Jadi disebabkan US dollar sebagai world reserve currency, mereka boleh print sesuka hati mereka, dan menyebabkan apabila mereka print, even duit itu berlebihan pun mereka akan ekspor lah kesan inflasi itu kepada satu dunia. Kerana apa? Hampir semua negara mereka mempunyai US dollar sebagai reserve mata wang mereka. Sebab apa? Mereka nak menunjukkanlah keyakinan orang luar terhadap currency sebuah negara itu, mereka akan simpanlah US dollar sebagai reserve mereka. Sebab apa? Sebab pada zaman dulu US dollar ini nilainya diikat dengan emas. So kalau korang ada simpan US dollar, basically korang simpan emas lah. Sebab itulah negara-negara menyimpan US dollar ibarat mereka simpan emas. Sebab senang lah kan nak simpan kertas compare dengan simpan emas betul fizikal tu kan. Tetapi sayang sekali US dollar pada waktu sekarang dah jadi fiat paper. Ianya tidak lagi di backup oleh emas, tetapi hanya di backup dengan kerajaan negara US dari segi military dan ekonominya. So habit Amerika yang duk print duit ini menyebabkan duit mereka semakin lemah, dan orang pun dah kuranglah percaya dan mula mencari alternatif lain seperti Bitcoin dan juga gold. So kenapa Bitcoin ini terselit? Kerana Bitcoin ini adalah emas digital. Mereka disecurekan oleh energy, dan miner yang decentralized, satu dunia, bersepahlah miner dia, satu dunia, tak siapa boleh pegang, dan disecure oleh energy. Energy bermaksud dia adalah tenaga. Tenaga bermaksud mereka wujudlah di alam dunia nyata ini. Kalau kita compare dengan kripto-kripto lain, mereka disecure oleh software lah senang cerita semua kan. Mereka tak disecure oleh real thing seperti gold. Sebab itulah gold sangat-sangat menarik. Kita boleh pegang, dia disecure oleh something. Tapi untuk Bitcoin, mereka disecure oleh real thing, iaitu energy. And then lagi banyak energy ada, lagi secure lah mereka punya network Bitcoin ini. So dia adalah emas 2.0. So kalau korang berminat nak invest dalam Bitcoin, korang boleh daftar dulu no, dan jangan lupa masukkan kod ini ataupun just tekan saja link di bahagian description untuk dapatkan free RM75 guys. Rugi korang tak daftar kan. Seterusnya, negara BRICS iaitu Brazil, Russia, India, China dan juga South Africa sedang berbincang terhadap sebuah new reserve currency yang baru untuk mereka mengalihkan diri daripada US dollar yang dah kuno, old school ni kan, yang mana rumor mengatakan duit baru ini, currency baru ini bakal di backup oleh physical gold. Jadi kabar angin ini menyebabkan central bank di seluruh dunia berebut-rebutlah mencari emas, membeli emas, menyebabkan pada rate yang paling tinggi lah sejak 50 tahun yang lepas. Negara US juga sedang mengalami masalah jurang yang besar di antara orang kaya dan juga orang yang miskin, iaitu middle class mereka sedang shrinking. Hal ini diakibatkan oleh inflasi. Jadi kelemahan sosial, kelemahan ekonomi yang ditunjukkan oleh negara US ini telah pun mengakibatkan negara-negara lain mengambil benefit, mengambil kesempatan terhadap kelemahan
negara US ini. Jerome Powell atau Federal Reserve Bank telah pun meningkatkan interest rate untuk melawanlah inflasi yang tinggi ini, menyebabkan China dan Russia berjumpa, dan memang boleh nampaklah mereka mengambil kesempatan terhadap kelemahan US dan juga negara luar di sana. So kita sebagai investor, kita perlulah mempunyai kesabaran yang tinggi, perlu mempunyai ilmu yang mampan, dan yang paling penting kena bersedialah untuk apa saja keadaan ekonomi yang akan datang. Kita kena sentiasa meletakkan mata kita terhadap Federal Reserve, terhadap ekonomi, terhadap inflasi dan interest rate, di mana semua data-data ini boleh digunakan pakai untuk cuba membuat prediksi terhadap apakah yang bakal berlaku pada masa depan. So guys, kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang, tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik. Macam biasa, saya ada selitkan QR code dalam video ini. Hanya yang paling cepat saja yang akan dapatlah free duit ini. So guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.